Hai semua, Assalamualaikum. Hari ni Cik Nom nak tunjuk macam mana cara nak buat sate ayam dan kuah kacang yang sedap sangat. Cara buat di rumah, biasa beli aja kan. Sate ayam ni memang selalu jadi pilihan lah masa musim raya atau bila kita nak buat jamuan ke gathering dengan family atau dengan kawan-kawan. Kita guna isi ayam yang diperap dengan rempah kisar khas. Bila bakar atas arang tu sampai garing-garing sikit kat luar, tapi dalamnya masih juicy, best sangatlah makan. Kuah kacang pula memang pekat, berlemak manis, pedas-pedas sikit. Ngam sangatlah kalau cicah dengan sate yang panas-panas tu. Ada dua bahagian dalam video ni. Mula-mula cara perapan sate dan juga cara untuk bakar. Dan yang kedua, cara untuk buat kuah kacang yang sedap tu. Okey, jom mula. First kali, kita sediakan rempah kisar untuk perapan sate ayam. Cik Nom sangai dulu 1 sudu besar ketumbar, 1 sudu kecil jintan manis dan 1 sudu kecil jintan putih. Sangai atas api sederhana. Biasanya Cik Nom guna kuali yang tebal sikit lah supaya rempah tu tak cepat hangit. Bila dah naik bau tu, kita sejukkan dan kisar halus. Boleh ganti dengan rempah yang sama tapi pakai yang serbuk je kalau nak mudah. Next, kita kisar bahan fresh pula. Ambil 4 ulas bawang putih, cincang kasar dulu. 2 biji bawang merah besar. Cik Nom nak mudah, guna bawang besar je. Boleh juga ganti dengan 5-6 biji bawang yang kecil. Ambil 2 batang serai dah cukup. Cik Nom tambah ni sebab saiz kecil je pula. Tambah halia dalam 1 inci. Dan juga kunyit hidup. Kalau kunyit hidup ni dia wangi lebih sikit lah. Kalau tak ada, boleh guna serbuk kunyit dalam setengah sudu besar dah cukup. Untuk rasa manis berkaramel sikit, Cik Nom tambah 1 keping nisan masa kisar ni. Sebab dia keras kan, kita pecah-pecahkan dulu. Tambah sikit air dan kisar sampai betul-betul halus. Sekarang kita sediakan ayam pula. Cik Nom guna 1 kilo isi ayam. Selalunya bahagian dada. Ni sajalah tambah peha, tapi kena buang tulang. Jumlah semua 1 kilo tanpa tulang. Cik Nom suka guna balik lemak ayam supaya sate nanti lagi sedap lah. Potong isi ayam kecil-kecil macam dadu, saiz yang 2x2 cm macam tu. Lemak ayam kita hiris agak memanjang. Kemudian masukkan semua dalam bekas besar. Paha ni kan kena buanglah tulang. Jangan tiru aksi ni tau, bahaya jugalah kalau buang tulang ni tak ada skill. Susah juga nak buang ni. Sama juga, kulit ni tarik keluar. Isi tu potonglah kecil-kecil. Ni dah siap potong. Pastikan air kita dah toskan lah, tak nak basah-basah. Nanti bila perap kan berair semua kan. Gaul ayam dengan 1 ke 2 sudu kecil garam. Serbuk seasoning sikit, ni optional lah. Bahan kisar halus tadi tuang masuk semua. Dan rempah sangai yang kita dah kisar halus tu. Masuk setengah cawan gula pasir. Tapi Cik Nom kurangkan sebab tadi kan dah kisar sekali dengan gula Melaka. Dan tambah suku cawan minyak masak untuk lebih moist lah. Gaul sampai rata semua bahan ni. Kemudian boleh perap dalam peti sejuk. Paling kurang 2 ke 3 jam. Kalau semalaman lagi bagus sebab rempah tu betul-betul meresap dalam isi ayam. Nak tunggu sate perap, kita buatlah kuah kacang pula. Bahan untuk kisar, bahan tumis lah ni. 3 ulas bawang putih, 4 ke 5 biji bawang merah kecil, 1 inci halia. Semua potong kasar je dulu. 2 batang serai, hiris nipis. Setengah inci lengkuas, jangan banyak. Dan 1 sudu besar udang kering. Rendam dalam air 10 ke 15 minit bagi lembut. Cili kering rebus dulu sampai lembut. Kisar semua sekali bahan-bahan ni
sampai halus. Okey, kacang tanah Cik Nur dah sangai 300 gram sampai perang sikit. Dah buat semalam ni. Lepas sangai tu, kita biar suam-suam panas dan ramas buang kulit. Jangan tunggu sejuk sebab nanti kulit kacang tu susah tanggal. Bila dah terpisah macam ni, boleh ayak guna penapis yang jarang macam ni aja untuk asingkan kulit. Kemudian kita kisar kasar dalam pengisar kering. Kuah kacang ni tak best sangatlah kalau kita kisar halus. Nanti tak ada tekstur. Panaskan minyak dalam kuali. Nak tahu cukup panas ke tak, test guna hujung chopstick. Dah ada buih-buih ni, dah panas lah. Tumis bahan kisar sampai naik bau wangi dan pecah minyak. Tambah air lah 2 ke 3 kali dan sambung masak sampai garing. Kena masak garing baru sedap. Sekarang boleh masukkan kacang kisar, daun sekejap. Tambah lebih kurang 3 cawan air untuk kuah lah. Nanti kita adjust nak pekat ke, nak cair sikit ke. Dan tambah sikit air asam jawa. Gula nisan, ni ikut suka nak manis macam mana. Garam secukup rasa. Kuah kacang kan mesti kena ada rasa manis pedas sikit, baru sedap. Cik Nom tambah beberapa sudu besar santan kotak untuk naikkan rasa lemak. Kalau tak suka berlemak sangat, boleh skip je santan. Dan juga 3 sudu besar kicap manis untuk seimbangkan rasa dan juga warna. Kalau pekat sangat, boleh tambah air sikit lagi. Kemudian boleh adjust lah, tambah air asam jawa sikit lagi untuk balancekan rasa je. Bukan untuk nak rasa masam tau. Renyah kuah kacang ni, api sederhana 15 ke 25 minit atau sampai minyak tu naik dekat permukaan. Kuah kacang kalau kita masak sekejap sangat, nanti jadi kurang sedap lah. Sesekali tu kacaulah supaya tak hangit dekat bawah. Ni boleh sesuaikan ikut selera masing-masing. Nak lebih manis, tambah gula. Tapi kalau nak kurang pedas, boleh kurangkan cili masa kisar tadi. Okey, kuah kacang dah siap. Sambil kita perap, jangan lupa rendam lidi sate dalam air setengah jam macam tu supaya masa bakar nanti taklah terbakar bilah sate pun. Ayam pun dah perap cukup lama ni. Boleh cucuk ketulan ayam dekat lidi. Cik Nom cucuk dalam 2 ketul dulu. Selang sedikan dengan lemak ayam dekat tengah. Cucuk lagi bahagian isi. Cucuk rapat-rapat sebab masa bakar nanti, isi ayam akan jadi kecut sikit. Okey, sebelum tu, Cik Nom selalu buat bancuhan untuk renjisan. Direnjis-renjis lah ayam pun. Ni untuk pastikan sate kita kekal lembap dan rasa cukup berlemak. Campur setengah cawan minyak masak. Santan kotak sikit. Kuah perapan sate tadi. Setengah sudu besar gula. Dan juga tambah air sikit dalam setengah cawan macam tu. Lepas tu titik 1 batang serai untuk buat sebagai berus masa bakar nanti. Sekarang part yang paling best, bakar sate. Belum bakar pun dah wangi ni. Kalau ada pemanggang arang, memang lagi sedap lah sebab aroma daripada asap arang tu kan. Memang special lah. Kalau tak ada, tapi teringin nak makan sate, guna je griller elektrik ataupun pakai pan pemanggang dekat dapur je boleh. Jangan lupa balik-balikkan sate supaya masak sekata. Dan setiap kali balik tu, renjis bancuhan tadi. Untuk sate ni masak kalau api tu betul-betul cukup dalam 3 ke 4 minit aja. Dan kita lebihkanlah untuk dapatkan garing-garing dekat luar tu. Masa ni kan bau memang sedap sampai perut pun tak tahan dah lapar. Sekejap lagi jiran pun mesti datang jenguk bau apa dah ni kan.
Okey, dah siap. Nak hidang nanti, potonglah timun dengan bawang jadi ulam. Sate ayam panas-panas ni memang ngam lah kalau makan dengan kuah kacang, selang-seli dengan timun, dengan bawang. Timun dengan bawang ni banyak antioksida tau. Dan juga nasi impit ataupun ketupat nasi pun boleh. Cukup lengkap, rasa lemak, manis, pedas. Okey, itu saja perkongsian resepi sate ayam dan kuah kacang Cik Nom kali ni versi Hari Raya Aidilfitri. Yang penting, pastikan ayam tu perap cukup lama dan jangan lupa renjis bancuhan masa bakar tadi, dan kuah kacang pun boleh sesuaikan ikut cita rasa supaya ngam lah dengan sate kita. Terima kasih sebab menonton, selamat mencuba dan jumpa lagi di video akan datang. Bye!